哇，我是波哈哈，给打气打那破的，发达了难怪，是吧？都多的吃不，吃不到的，我的，还给嘞六百多啊，这都饿了嘛饿了，真的，他一提就叫打破，没打气打那，啊，一天那没有来了，我的那提罗布的那老李提，打球了那也。Tak cuba, oh si gede, wah gede pula. Ini lah kalau pasti kaki. Tau tau pasu kau tamu nana nak leleng lah. Cuma lepas tu dia tu don tak iya. Oh, pasal buat tahu ni. Ada kau bayar. Cap, lah kau bayar. Hei, kimi le, tak cukup la le. Kalau ada kau pun le, mu kalau kau cukup cukup. Kalau ada le, mu tak perlu kau je. Kena ni tak nak tak sih. Kena tu itu untuk ada mah. Tiga le. Kalau kalau khati ke bawah tiga le. Kena gua jam malam no. Tak nak tak sih. Wah, mi mana ke tak cudora. Macam basil lah. Rasa kau dulu lah ni, mila cuba luar kelajar nak ya. Dah bila kau halal lah. Bila mak, kau beli pun ya. Ini kira kira patut malu nak. Malu, kira yor be. Tak cuba lah. Sekolah ye. Lapia. Kamu dok ya, tak ya boleh ha. Pucutan lo, tiklo gini lo. Nasi fat leh aku beli aku leh fat tiklo. Ha, kaki fat tiklo kiki. Kau suka kiki ke? Ya, saya tu. Eh, fat tiklo aku dah tiba. Asinnya lo halu. Tunggu ni tu. Tiklo nak cawui tiklo. Kita lego babu lah. Tidaklah tiada sih. Kalau itu buat lagi kalau itu buat. Wah, tidaklah tu. Jangan mah, jangan. Tak apa tu, tu. Kau bui. Ah,
กว่าตัวชูไปเพื่อนนะ Oh my god, I love you. Oh my god, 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 oh my Leo, we meet a minyan, a yummy Uber song, we know me. What the heck here, by the way? No, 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 Look, let's have one other with us. Oh, I still could do it. Oh, yeah. Cool. That's cool, yeah. Yeah. Kemudian dok pun ada denyo dia. Bado bade le kan, le kita share blog. Jangan nak kemit tu nyamari lah. Ha. Kalau lo dah tambah macam kat kita lah. Kemit tu rasa ke opsi. Nana opsi dia. Pote pote pono cabello hueva. Cabello lo tutu oye no. Bok dadu. Thank you.
พอจะ